Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Fazli. Dan mari kita lihat apakah rangkuman yang menarik untuk tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. HTC kini telah memperkenalkan telefon terbaru mereka dengan rekaan skrin 18:9 iaitu HTC U11 Eyes. Telefon pintar ini hadir dengan sokongan EdgeSense selain pada masa yang sama memfokuskan kepada sokongan dual kamera hadapan. Telefon ini turut menyertakan sokongan Face Unlock dan juga kalis air. Di Malaysia, pihak Xiaomi telah mengemaskini harga jualan untuk Mi Max 2 di mana phablet dengan skrin bersaiz 6.44 inci ini kini ditawarkan pada harga RM1,049. Desas-desus baru kini mengatakan LG memulakan semula pembangunan LG G7 daripada awal. Sekaligus mungkin membuatkan telefon pintar ini diperkenalkan sedikit lewat berbanding apa yang selalunya kita lihat. Dan akhir sekali, pihak WhatsApp kini sedang menguji ciri stiker, seumpama pada perkhidmatan pemesejan moden yang lain. Namun, ia tidak diketahui lagi bilakah ciri ini akan diperkenalkan secara rasminya kepada semua. Jadi, ini adalah rangkuman ringkas sepanjang tempoh 24 jam yang lepas. Jumpa lagi esok untuk Amaz 24.